做准备。Satu, dua, tiga, dipersilakan untuk memulakan. Lau Yisang, 我们请开始。Lau Yisang, 请大家不要停下来。那么我们一捞，我祝大家风生水起。Yang memaksud segala unsur dan tenaga positif dihidupkan. 我们祝大家身体健康，semua, semoga semua sehat, kerja平安, semoga selamat sekeluarga.心想事成，什么 hasrat dapat dicapai， 祝大家生意兴隆，什么 business mendapat sambutan yang terbaik， 财源广进，什么 rezeki membawa keuntungan yang paling lumayan， 突然发财 mendapat keuntungan yang tidak pernah dijangkakan， 突发奇想， kejayaan dapat dikongsi bersama ramai，长长久久，这个来杨白的把你投入感温度是那么呀，十全十美，什么感到把可是不能按的那批的不是吗？什么给他们老干，我们一起来高呼黑啊红啊火啦，黑啊红啊火啦，再来一次，全场黑啊红啊火啦，祝大家心想事成，万事如意。现场我们响起掌声，一起来祝福您自己，祝福我们身边的每一位。那希望大家在新的一年里心想好事都会成，万事天天都如意。Terima kasih semua dan selamat menikmati.Isan yang telah diberitahukan. Tangan, 不要停下来。那么今天我们在这边有机会，就是亲睹每一位贵宾的到访到我们北海道故宫，大家也算是一个缘分和一个福气。所以呢，我们掌声用掌声来欢送每一位贵宾离开。北海红母宫再次的感谢他们，来，我们掌声的热情，北海红母宫的掌声和热情，我们不要停下来，谢谢。